Udah kena marah. Okay, sekarang kita kemahala ke ladang teh petang ni. So, let's check it out guys. Alright, let's go. Hi. Hey, Anna. Kak Noen. Selamat kembali. Okay guys, now the camera reality. Yeah, look, the view of it is very amazing, wonderful. RM5 ke RM5? RM7. RM5 tapi dah habis. Teki-teki. Dalam banyak-banyak pau, pau satu yang paling besar. Okay, kita dah habis pergi ke ladang teh. Next, nak ke mana, Wak? Pergi pasar malam. Malam rincang. Okay, yeah, memang ni lah. Pasal malam rincang. Ramai, ramai yang tak ramai. Apa? Kau kan nak baju ni. Ni kali kedua kita pergi. Okay, kita beli pokok pula. Rosemary. Pokok pula. Pokok, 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 pokok. Green. Itu dia Chef Namira. Dua hours? Wow, wow. Lepas tu, bila Zila ada satu kawasan ni, tapi masa tu orang tak tahulah orang suka nanti lagi ke tak. Pilot tu orang sen ni dia baik. Baik tu kita kipas. Hahaha.